Alhamdulillah, kita dah sampai. Hi. Can I take? Thank you. Ambil. Minum. Duduk situ. Duduk sana. Adik. Happy tak? Ha? Happy tak? Habis. Dalam eh? Cuba berdiri. Pergi kat tu tower tu je. Oh, kita nak pergi minum petang kat tower. Ni sekeliling tempat kita ni. Night time.
tahu ni. Ni kat tengah-tengah dia, dia punya yang macam bunga raya yang tengah-tengah tu. Ni dekat Tower Light. Makan kat sini. Lawa tu. Scenery dia lawa. Lawanya. Burger French fries, nasi goreng, Pizza Hut. Okay. No, budak ni makan. Tadi dah makan apa? Brownies. Lepas tu ni makan lagi nasi chicken biryani. Lepas ni dia nak makan burger lagi. Kita makan benda sihat. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شق نجاة دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام ليس الدين كما تخشى. Yeah.
وظننت انا اني بذلك حسست غنى فوجدت اني خاسر الوانا
quality. Hello, bang. Bang. Hello, bang. 404. Sorry, bang. Terlebih, bang. Nasib baik perasan. Okay, thank you. Pasal aircon di Putrajaya, siapa kau? Bye-bye, dik. Bye-bye. Kita nak balik.